berkaitan tangkapan satu lelaki Sabahan, tiga lelaki Indonesia dan tiga perempuan Indonesia yang dikenali dengan nama kumpulan Boneng, serta rampasan barang-barang kes. Kumpulan ini dimensasarkan rumah lot banglo dan juga perumahan teres. Suspek akan terlebih dahulu membuat pemerhatian daripada atas bukit dan mencari sasaran rumah yang dikehendaki. Selepas melakukan samun, semua suspek akan melarikan diri ke dalam hutan yang berdekatan dengan cara berjalan kaki dalam jarak 1 km sehingga 5 km. Pemandu ataupun transporter akan menghantar dan mengambil suspek di lokasi tepi untuk di tepi hutan untuk melakukan samun dan juga pecah rumah. MO yang penting dalam kumpulan ini adalah suspek akan masuk ke dalam rumah dengan cara memotong grill dan juga mengikat kesemua mangsa yang berada di dalam rumah yang berkenaan sebelum melakukan penggeledahan. Okey. Tangkapan terhadap dua lelaki Melayu dan kumpulan ini dinamakan sebagai kumpulan Hanifah, di mana kumpulan ini terlibat di dalam samun di tepi jalan dan juga curi motosikal di sekitar kawasan Sungai Buloh. Okey. Manakala untuk MO samun di tepi jalan ini, selepas suspek juga dia akan tengoklah mangsa-mangsa yang mungkin berada di menunggu bas dan sebagainya. Apabila ada ruang dan peluang, beliau akan melakukan ragut. Okay. Oh, pihak polis menyeru kepada orang awam yang mempunyai maklumat mengenai kes jenayah agar disalurkan kepada pihak polis bagi membantu membentras kejadian jenayah, terutamanya di daerah Sungai Buloh.